Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Ustazah Siti Zawiyah binti Mak Nor dari SMK Lubuk Buntar, Serdang Kedah. Pada kali ini, saya akan membincangkan dengan pelajar-pelajar satu tajuk di bawah bidang fiqh, iaitu jenayah dalam Islam. Bahagian 2, iaitu bahagian qisas dan ta'zir. Pelajar-pelajar boleh merujuk buku teks di muka surat 159 dan 160. Baiklah. Qisas ialah hukuman kesiksaan yang telah ditetapkan jenisnya, jenis kesalahan yang mana ada hukuman qisas dan beserta dengan bentuk hukumannya. Kesalahan ini disebut nyata dalam Al-Quran dan hendaklah diberi hukuman yang macam ini. Okey, jadi Allah telah menetapkan hukuman kesalahan ini dan hukumannya di dalam Al-Quran. Ini ialah qisas. Baiklah, hukum melaksanakan qisas adalah wajib jika mangsa atau waris mahukan balasan yang sama. Okey, jadi wajiblah dilaksanakan hukuman balas kepada kesalahan tersebut sekiranya mangsa atau waris mahukan balasan yang sama. Namun sekiranya mangsa atau waris boleh menggantikan dengan diat atau memaafkannya. Katakanlah berlaku jenayah memukul hingga menyebabkan kecederaan, tetapi mangsa ni dia tak naklah balas balik, dia kata ganti dengan diat ataupun dia memberi kemaafan. Baik, kita tengok diat ni apa dia. Diat ialah pampasan, jumlah bayaran berdasarkan persetujuan ataupun sesuatu yang ditetapkan oleh kedua-dua belah pihak. Nah, dia adalah pampasan, perbincangan dua belah pihak. Kita nak minta ganti rugi ni berapa untuk kecederaan yang macam ni. Contoh ustazah bagi, katakanlah berlaku pergaduhan, tumbuk menumbuk menyebabkan seorang tu patah beberapa batang gigi, manakala yang lain tidak cedera apa-apa pun. Kan, bila berlaku perbincangan untuk menyelesaikan masalah, maka mangsa ni dia boleh minta supaya dibalas balik sebab dia kena kecederaan je ni, dia diserang kan. Ataupun mungkin juga mangsa boleh menuntut pampasan ataupun memaafkan orang yang melakukan kesalahan kepada dia. Tu maksud pampasan tu. Baik, mari kita bincangkan jenis kesalahan di bawah hukuman qisas, iaitu yang pertama menyebabkan kematian. Pembunuhan menyebabkan kematian. Yang kedua ialah perbuatan yang membawa kepada kecederaan. Okey, yang pertama, serangan yang mengakibatkan kehilangan nyawa. Sekiranya berlaku pembunuhan, kehilangan nyawa, maka balasan qisas ialah hukuman mati. Sekiranya waris mangsa menuntut qisas kepada keluarga yang melakukan jenayah, maka balasannya ialah hukuman bunuh kepada si pelaku jenayah tadi. Sekiranya tidak, dia tak minta qisas tapi dia minta diat, iaitu pampasan. Dia minta pampasan jika ada pengampunan dari waris mangsa. Dan kalau berlaku pembunuhan tapi dia tak minta supaya dibunuh balas, tapi dia minta pampasan ganti rugi. Ganti rugi untuk satu nyawa. Agak-agak banyak mana? Adakah RM500? Tak mungkinlah RM500. Mahal lah nyawa yang tidak ternilai ni. Jadi sebenarnya kesalahan membunuh ialah kesalahan yang sangat berat dalam Islam. Baik, kita tengok pula yang kedua, perbuatan yang membawa kepada kecederaan, iaitu perbuatan yang mendatangkan kecederaan, maka hukumannya adalah balasan yang sama. Cedera di mana? Di mata kan. Al-ainu bil-aini wal-anfu bil-anfi wal-jarahu qisas. Alah, ayat Quran kata kan, balasan yang sama. Kalau cederaan di mata, maka balasannya adalah di mata. Kalau kena kat hidung, balas dekat hidung. Okey,
Dan sekiranya tidak dituntut balasan yang sama, boleh juga diminta diat jika ada pengampunan daripada mangsa atau waris mangsa. Nah, pengampunan daripada mangsa lah, sebab mangsa ni tidak meninggal dunia kan. Kalau yang sebelah ni, pengampunan dari waris mangsa sebab mangsa dah meninggal dunia. Sekarang ni mangsa cedera, sekiranya berlaku pengampunan, dituntut diat, maka hendaklah dilaksanakan, diberi pampasan kepada mangsa atau waris mangsa lah. Okey, jadi tu ialah jenis kesalahan. Sekarang ni kita tengok pula jenis pembunuhan mengikut syariat Islam. Okey, yang pertama ialah pembunuhan dengan sengaja. Memang dia sengaja nak bunuh. Contoh, dia tikam dengan senjata yang tajam. Memang tikam dengan tujuan membunuh, maka berlaku kematian. Maka diiktiraf sebagai pembunuhan sengaja. Dia guna senjata api, pistol ke apa benda ke, dia tembak. Ya, ditembak pula di tempat-tempat yang kalau kena dia mati. Contohnya di kepala, di mana-mana tempat yang sensitif lah kan. Kalau tembak di jari, tak matilah biasanya kan. Jadi pembunuhan yang sengaja menggunakan senjata, menggunakan pukulan yang kuat, memang tujuan dia untuk membunuh, dikategori sebagai bunuh dengan sengaja. Yang kedua, pembunuhan separa sengaja. Separa sengaja, tak sengaja, bukan tujuan nak bunuh pun, tapi kerana perbuatan dia sangat kuat lah. Contohnya dia pukul dengan kayu, dengan benda yang keras, dengan besi ke apa, menyebabkan kematian separa sengaja. Pembunuhan tanpa niat, dia pukul sikit je tapi kawan tu mati, maka bunuh juga tapi tanpa niat lah. Okay, seterusnya ialah takzir. Takzir ialah hukuman kesiksaan yang tidak ditetapkan jenis kesalahan tersebut, dan bentuknya tak ada dalam Quran. Sebaliknya diputuskan oleh mahkamah. Jadi kesalahan ni tidak disebut oleh Quran dan hadis, tapi dia berlaku gangguan, maka ditetapkan oleh mahkamah bahawa benda ni adalah salah dan dinyatakan hukumannya. Contoh, hakim menjatuhkan hukuman berdasarkan ijtihad, fatwa daripada hakim lah, berdasarkan maslahat rakyat dan negara bagi kesalahan yang tiada peruntukannya di dalam Quran dan hadis. Contoh, hukumannya adalah dalam bentuk teguran, denda, penjara sebatan dan hukuman mati. Okay, contoh denda ni untuk kesalahan lalu lintas jalan raya, penjara ni untuk yang jenis-jenis yang lebih berat sikit lah kan. Sebatan dan hukuman mati ni untuk kesalahan yang sangat berat, contohnya pengedar dadah. Okey, sekarang kita lihat pula hikmah hukuman jenayah dalam Islam, sama ada hudud atau qisas ataupun takzir, adalah untuk menegakkan keadilan dalam kalangan manusia agar dapat hidup dengan sejahtera. Islam ada hukum-hukum yang tertentu yang membawa keadilan kepada manusia. Mendidik dan menghukum, mendidik masyarakat dan menghukum bagi yang melakukan kesalahan, supaya orang yang melakukan maksiat tersebut mendapat keampunan daripada Allah Ta'ala. Jadi orang ini akan diberi peluang untuk bertaubat dan dilaksanakan hukuman ke atasnya. Mudah-mudahan diampunkanlah dosa dia. Yang ketiga, menjamin keselamatan, kestabilan dan kedamaian bagi masyarakat dan negara. Dan yang terakhir ialah merancakkan pertumbuhan ekonomi tanpa bimbang kepada sebarang rampasan dan kecurian. Oleh kerana umat Islam telah ada peruntukan-peruntukan tertentu untuk jenayah-jenayah tertentu, maka rakyat yang masyarakat yang terdidik ni tidak melakukan jenayah kan. Maka dia telah dididik, maka tiada jenayah, tiada rampasan, tiada kecurian dan lain-lain. Maka tiada ketakutan, hidup dengan sejahtera dan harmoni, maka berlakulah pertumbuhan ekonomi dalam pelbagai bidang. Baik, sekian dulu perbincangan untuk tajuk ini. Semoga dapat memberi manfaat kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.